Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Pembangunan kluster industri terutama dalam sektor pembuatan di wilayah tengah perlu dijadikan inisiatif strategik kerajaan Madani. Perdana Menteri berkata ia bagi memperkukuh kedudukan negara sebagai hub pelaburan sewaktu mempengerusikan mesyuarat Majlis Pelaburan Negara Bilangan 7 tahun 2024. Datuk Seri Anwar maklumkan perkara itu antara yang telah dipersetujui secara dasar. KPDN sedang kenal pasti barangan yang akan disenarai dalam kategori barangan harga kawalan. Perkara itu akan diumumkan di bawah skim harga maksimum musim perayaan sempena Deepavali dalam tempoh terdekat. Mantauan termasuk mengenal pasti jenis sayuran yang mendapat permintaan tinggi sepanjang perayaan berkenaan. Terdapat pihak yang cuba mengintip rumah perlindungan kanak-kanak GISBH. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bagaimanapun berkata tidak dapat dipastikan perbuatan itu dilakukan oleh ibu bapa kanak-kanak berkenaan atau sebaliknya. Justeru, kawalan keselamatan di rumah perlindungan tersebut diperketatkan. 5 panduan pengurusan dan kesiapsiagaan bencana digariskan KKM. Menteri Kesihatan berkata ia bertujuan membina kapasiti dan keupayaan lebih baik dalam meningkatkan kesiapsiagaan bencana. Ini langkah penting bagi memastikan keselamatan dan kesejahteraan rakyat. Garis panduan tersebut termasuk Plan Pengurusan Bencana Peringkat KKM 2024, Pusat Kesediaan dan Tindak Balas Krisis SOP 2024. Bukan isu pembangunan berlebihan. Itu reaksi Menteri Besar Selangor berhubung kejadian tanah runtuh di Jalan E6, Taman Melawati. Beliau yang meninjau lokasi kejadian turut maklumkan Jabatan Mineral dan Geoscience telah mula menjalankan siasatan terperinci bagi memastikan kawasan berkenaan benar-benar selamat. Sementara itu, Kementerian Kerja Raya KKR mencadangkan cerun di lokasi kejadian diperbaiki menggunakan kaedah pemakuan tanah. Sedangkan itu akan dibentangkan dalam libat urus membabitkan Majlis Bandaran Ampang Jaya dan pemadu swasta. Met Malaysia nafi berlaku keadaan cuaca hujan lebat luar biasa sepanjang bulan Oktober hingga Disember seperti yang dilaporkan. Keadaan cuaca yang berlaku ketika ini disebabkan peralihan monsun yang lebih lembap dipengaruhi oleh fenomena El Nino. Ia berdasarkan data analisis model-model cuaca dilakukan Met Malaysia. 5 daerah di Kedah dijangka mengalami fenomena air pasang selama 3 hari bermula 18 Oktober ini. Susulan itu, kerja pembersihan kawasan sungai bagi melancarkan aliran air dijalankan di kawasan terlibat bagi mengelak banjir berulang. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM maklumkan pelaksanaan kerja-kerja pembersihan telah dilaksanakan melibatkan 2 fasa. 90 anggota dan 11 aset Angkatan Pertahanan Awam Perlis siap siaga hadapi fenomena air pasang besar di sepanjang pesisir pantai negeri itu. Ia yang dijangka berlaku sehingga 19 Oktober. Ketinggian air pasang besar pula dijangka mencecah sehingga 3.7 meter. SWM Environment menerangka pelan operasi musim banjir. Ia bagi menghadapi monsun timur laut di Johor yang dijangka bermula bulan depan hingga Mac 2025. Antara pendekatan dirancang adalah kerja pembersihan longkang di 15 kawasan pihak berkuasa tempatan. Kerjasama juga dibuat dengan kerajaan negeri dan pihak terlibat bagi melaksana gerak kerja operasi banjir di kawasan berisiko tinggi. Susulan kejadian tanah mendap sedalam 3 meter di lebuh Bukit Kecil 3, Taman Seri Nibong, Pantai Jerejak, JKR Daerah Barat Daya telah menutup laluan berkenaan kepada semua pengguna. Hadangan telah dipasang di tapak kejadian. Siasatan awam mendapati kejadian berlaku akibat kebocoran paip RWK di bawah jalan berkenaan. Pihak JKR dan RWK sedang menjalankan siasatan terperinci pada masa ini. Penduduk di Jalan E6 Taman Melawati menyatakan hasrat untuk tidak berpindah jika pihak berkuasa memberi jaminan kawasan tersebut selamat daripada bencana tanah runtuh. Penduduk berharap tindakan sewajarnya dilaksanakan oleh pihak berwajib bagi memastikan kejadian serupa tidak berulang lagi.
Dadah bernilai lebih 6.6 juta ringgit dirampas di KLIA pada 6 Oktober lepas. Dadah jenis metafetamin seberat 40 kilogram dikesan dalam sebuah mesin industri melalui pemeriksaan harian di terminal kargo KLIA. Ketua Pengarah Kastam Malaysia berkata modus operandi penyeludup adalah mengikrarkan dagangan sebagai mesin pengukur industri dan menyembunyikan dadah dalam bahagian rahsia. Jabatan Imigresen Malaysia JIM tidak akan berkompromi terhadap sebarang bentuk penyalahgunaan kuasa oleh mana-mana pegawainya. Ini berikutan siasatan Suruhanjaya Integriti, agensi penguatkuasaan, bahawa terdapat unsur kekerasan dan penderaan fizikal serta mental terhadap tahanan di depo imigresen sementara Bidur. JIM sentiasa mematuhi ketetapan standar piawaian antarabangsa dalam pengurusan depo imigresen. 6 pemilik dan pengusaha lori didenda RM97,000 oleh Mahkamah Majlis Kangar kerana membenarkan pemandu syarikat mereka membawa muatan lebih. Masing-masing dikenakan denda sebanyak RM13,000 hingga RM18,000. DJ Perlis berkata kesemua pemilik lori itu didakwa membawa muatan bahan galian menggunakan kenderaan perdagangan melebihi had berat dengan muatan ditetapkan. Taman Negara Terengganu merekodkan 6 kes pencerobohan yang melibatkan warga asing dan warga tempatan dalam tempoh 6 tahun bermula 2019. Ia melibatkan tangkapan seramai 13 individu termasuk warga Kemboja dan Vietnam. Penguasa Taman Negara Terengganu berkata kes terbaru melibatkan seorang warga Kemboja berusia 60 tahun. Tiada pelepasan air dilakukan di Empangan Muda pada tahun ini. Lembaga Kemajuan Pertanian Muda, MADA, nafi dakwaan berkaitan pembukaan pintu pelepasan air empangan berkenaan seperti yang tersebar di media sosial. Limpahan yang berlaku di Empangan Muda ketika ini masih terkawal dan dipantau sebaiknya. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM berharap terdapat peruntukan tambahan dalam belanjawan 2025 bagi merealisasikan reformasi padi. Reformasi tersebut merupakan langkah penting untuk memperbaiki situasi pengeluaran padi negara. KPKM telah menggariskan 4 langkah reformasi industri padi dan beras negara. Kilauan Prestige Citra Kecemerlangan atau Sparkling Diamond diangkat sebagai tema Anugerah Seri Angkasa 2024. Sebanyak 60 kategori dipertandingkan merangkumi 40 kategori televisyen, 16 radio dan 4 kategori media baru. Satu kategori baru di bawah media baru iaitu podcast terbaik turut diperkenalkan. Terdapat 2 kategori khas tidak dipertandingkan iaitu Anugerah Khas Juri dan Tokoh Seri Angkasa. Wilayah Ekonomi Koridor Utara NCER berjaya mencatatkan pelaburan direalisasi berjumlah RM48.25 bilion bagi tempoh Januari hingga September tahun ini. Menurut Perdana Menteri, sebanyak 60% peningkatan direkodkan berbanding tempoh yang sama tahun lalu. NCER juga menyaksikan 10,529 peluang pekerjaan baharu melalui pelaburan direalisasikan. Prinsip BNM masih kekal pada masa ini dalam menentukan OPR yang akan terus didorong oleh prospek pertumbuhan dan inflasi negara. Menteri Kewangan II ketika menegaskan pendirian itu berkata, paras masa OPR pada 3% juga adalah kondusif dalam menyokong pertumbuhan ekonomi negara. Jelasnya, ekonomi Malaysia pada masa ini berada pada tahap menggalakkan. Dalam masa sama, tekanan harga masih terkawal. Faktor geopolitik yang reda seketika dorong pasaran saham global kembali rancak. Ketua Perhubungan Pelabur MBSB berkata keadaan itu akan beri keyakinan semula kepada pelabur dan mendorong aliran masuk dana asing ke negara ini. Di sebalik jangkaan tersebut, pasaran saham tempatan kekal berhati-hati minggu ini didorong sentimen pelabur menjelang pengumuman belanjawan 2025. CIMB Kebabayan dilancarkan sebagai inisiatif baru oleh CIMB Bank Filipina yang juga pencapaian penting bagi Malaysia. Ia bagi memenuhi keperluan kewangan pekerja Filipina di luar negara OFW dan keluarga dengan tawaran akses kepada perkhidmatan kewangan lebih mudah.
CIMB Kebayan bolehkan OFW membuka akaun simpanan menggunakan nombor antarabangsa serta memberi lebih banyak pilihan dalam urusan kewangan. Sebanyak 6,617 kenderaan elektrik berkuasa bateri BEV dijual pada separuh pertama 2024. Jumlah itu melonjak 112% daripada 3,117 unit dalam tempoh yang sama pada 2023. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, negara berada di landasan untuk mencapai sasaran 20% jumlah jualan keseluruhan industri terdiri daripada kenderaan elektrik EV. Jelas beliau, ketika ini industri otomotif kekal tonggak penting pertumbuhan ekonomi Malaysia. Lembaga Zakat Selangor menerima bayaran zakat perniagaan daripada Kumpulan Permodalan Nasional Berhad berjumlah RM3.9 juta bagi tahun kewangan berakhir 2023. Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan menerima pembayaran zakat perniagaan tersebut daripada pengerusi PNB dalam satu majlis yang diadakan di Istana Bukit Kayan. Seorang kanak-kanak lelaki 7 tahun maut selepas satu letupan berlaku di kawasan perumahan di Newcastle, Timur Laut, England. Rakaman yang dikongsi di media sosial menunjukkan dua rumah hampir musnah sepenuhnya dalam kebakaran yang berlaku. Menurut pihak berkuasa tempatan, 6 orang telah dibawa ke hospital sesudah letupan itu. Northern Gas Networks berkata jurutera mereka berada di lokasi kejadian. Baik, ini perkembangan krisis di Lubnan. Serangan rejim Zionis ke atas bangunan perbandaran di Nabatieh mengorbankan datuk bandarnya Ahmed Kahil bersama 5 yang lain. Serangan berlaku walaupun terdapat kebimbangan daripada Amerika terhadap peningkatan jumlah kematian. Tentera Zionis mendakwa kononnya mereka membedil berpuluh-puluh sasaran Hezbollah dan menghancurkan infrastruktur bawah tanah. Dalam hari itu, serangan tentera negara haram Israel di Lebanon telah membunuh sekurang-kurangnya 2,350 orang. Menurut Kementerian Kesihatan Lebanon, 11,000 orang dilaporkan cedera, manakala lebih 1.2 juta orang telah kehilangan tempat tinggal. Angka korban termasuk pasukan pejuang dan orang awam yang terdiri daripada ratusan wanita dan kanak-kanak. Sementara itu, Mesir terus menyeru masyarakat antarabangsa untuk mengambil tindakan segera dan tegas bagi menghentikan serangan berterusan Israel di Gaza. Menurut Menteri Luar Mesir, tindakan pantas perlu untuk menghentikan bencana kemanusiaan dan perubatan yang disebabkan oleh serangan rejim Zionis. Mesir turut menekankan bahawa usaha untuk meredakan ketegangan di rantau berkenaan masih diteruskan. Lebih 1.4 juta belia di Korea Utara memohon untuk menyertai angkatan tentera awal minggu ini. Ia susulan dakwaan pencerobohan dron Korea Selatan ke Pyongyang baru-baru ini. Menurut media tempatan, kebanyakan yang memohon menyertai tentera adalah secara sukarela. Bagi Pyongyang, insiden dron itu sebagai provokasi serius yang melanggar kedaulatan. Bagaimanapun, tentera Korea Selatan menafikan tuduhan itu. Di India, hampir 4.92 juta penjawat awam negara itu menerima kenaikan gaji sebanyak 3% melalui allowance hari hidup. Menurut media tempatan, ia sebagai pampasan terhadap kenaikan harga barang. Selain itu, seramai 6.49 juta pesara turut menerima kenaikan sebanyak 3% dalam bantuan sara hidup. Kenaikan tersebut akan berkuat kuasa secara retrospektif bermula 1 Julai. Langkah itu akan melibatkan implikasi kewangan kerajaan India lebih $1.12 bilion setiap tahun. Saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.